Bermula 24 Julai, tiada lagi kuarantin di rumah. Boleh yang jemaat ini, tidak ada lagi kuarantin wajib di rumah ataupun home quarantine, tetapi di pusat-pusat kuarantin wajib. Jaminan diberikan tarif air tidak dinaikkan ketika negara masih berdepan pandemik COVID-19 dan kos kenaikan ditanggung oleh kerajaan. Rinciannya dalam Awani 745 dan esroawani.com.